Dalam lawatan kami ke Korea, kami pergi ke Hankook University, di mana kami bertemu, bahasa Indonesia yang diutamakan, bukan bahasa Melayu. Dan juga di Jepun. Jepun juga semua dalam bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Kita tahu teman-teman bagaimana Malaysia memperjuangkan bahasa Melayu untuk bisa dimartabatkan sekaligus untuk bisa diantarbangsakan ke ranah yang lebih luas. Tetapi sayangnya teman-teman ya, apa yang menjadi usaha dari profesor-profesor bahasa Malaysia ternyata sampai saat ini pun belum ada hasilnya. Terlihat ya persoalan bahasa yang dikemukakan oleh para profesor di Malaysia. Sering kita lihat bagaimana masyarakat Malaysia tidak begitu baik ya menggunakan bahasanya tidak baik menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa resminya dengan mencampur adukan dengan bahasa asing terutama bahasa Inggris. Adapun usaha Malaysia untuk bisa mengantarbangsakan bahasa Melayu juga gagal seperti apa yang dilakukan oleh mantan Perdana Menteri karena ada penolakan. Ini membuktikan bahwasanya bagaimana kondisi bahasa Melayu di Malaysia. Justru perkembangan bahasa Indonesia yang benar-benar nyata sangat pesat dan bahasa Indonesia sudah bisa menjadi bahasa resmi di UNESCO. Tentunya hal ini tidak terlepas dari usaha para pejuang bahasa Indonesia. Dan perkembangan bahasa Indonesia ini pun dibuktikan oleh Profesor Malaysia. Profesor Malaysia ini mengatakan kalau di Korea Selatan itu bahasa Indonesia lebih diutamakan daripada bahasa Melayu. Ini pembuktian yang dilakukan oleh Profesor Malaysia. Nah, bagaimana videonya kita akan lihat sebelum nanti kita berkomentar. Kalau kita meneliti sudut sejarah, dapat kita telusuri bahawa bahasa Melayu memang telah menjadi bahasa antarabangsa, bahasa dunia sejak sekian lama. Sejarah membuktikan sebagai contoh bagaimana warkah-warkah dan perjanjian-perjanjian yang dilaksanakan antara kerajaan Melayu, baik Melaka, Aceh, bahkan Ternate dan sebagainya, dengan kuasa-kuasa asing seperti Belanda, Portugis, Spanyol dan Inggris. Kesemuanya dilakukan dalam bahasa Melayu dan bertulisan Jawi. Ribuan warkah dan ribuan perjanjian yang semaksud itu terdapat pelbagai perpustakaan dan pusat pendidikan di serata dunia, termasuk juga di negara kita, khususnya di Perpustakaan Negara Malaysia. Itu bukti sejarah. Demikian juga kalau kita mengikuti tulisan-tulisan sarjana barat sebagai contoh Francis Cotton dan Franco Valentin yang mengatakan betapa harumnya bahasa Melayu sebagai bahasa dunia. Bahasa yang digunakan di rantau alam Melayu, dan sesiapa yang tidak menguasai bahasa Melayu di alam Melayu, maka orang itu dianggap orang yang tidak berpendidikan. Itu kata ahli sejarah asing yang menyamakan bahasa Melayu dengan bahasa Latin dan bahasa Perancis pada abad 16, iaitu suatu kebanggaan yang dapat kita selahkan. Tetapi isunya bagaimana sekarang? Kerana sejarah tidak dapat diputar kembali kecuali kita melaksanakan sesuatu dengan konkret dan dengan berstrategi. Baiklah, jadi Datuk Zainal, kita beralih pada soal perjuangan Datuk dan rakan-rakan penulis, sastrawan, budayawan dan juga ilmuwan dalam soal mengangkat bahasa Melayu di peringkat antarabangsa ataupun di persada dunia. Jadi apa kira-kira unjuran yang patut dilakukan oleh Gapena, oleh persatuan penulis, persatuan bahasa budaya agar perjuangan Gapena dan perjuangan Dewan Masa Pustaka dan semua pihak seperti yang dikatakan kebersamaan oleh YB itu tadi dapat benar-benar kita gemblengkan untuk menjadi satu agenda bersama. Sila Datuk.
Ya, terima kasih Datuk Pengurusi. Profesor Pengurusi, saya rasa saya nak tambah sedikitlah apa yang tadi bangkitkan oleh Yang Berhormat Datuk Mas Mayati. Saya kira kerajaan barangkali lah kalau dalam bahasa kasarnya, kerajaan sendiri sekarang ini tidak lagi menghormati bahasa Melayu, walaupun bahasa Melayu telah diperuntukkan, telah didaulatkan oleh perlembagaan dalam Perkara 152. Dan sebab itulah, samping tidak menghormati peruntukan perlembagaan itu, barangkali kerajaan juga tidak serius untuk menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa dalam pentadbiran, barangkali, mungkin saya silap. Dan barangkali saya rasa kerajaan juga tidak berusaha untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa. Tak serius juga. Lalu memang saya setuju dengan pandangan kita perlu bersama, kita perlu bergerak seiringan. Bagaimana kita, yang lama yang telah lalu itu lepaslah. Tapi kita perlu serius dalam membina sebuah gerakan baru, sebuah satu usaha yang baru bersama-sama, dengan iltizam yang baru, dengan keyakinan yang baru, bahawa kita boleh, yang jangan lepas dah lepas, ya biar dah lepas, ya biar kita dapat bersama-sama membina satu usaha untuk mempertabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa. Nah, ini semua sudah dilakukan. Dan bagi kami, golongan penulis, golongan ilmuwan, golongan sastrawan, golongan kreatif, aktivis sastra dan sebagainya, saya kira kita ada masalah. Kita memang berpegang kepada peruntukan 152 itu, dan kita juga berusaha untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai pengucapan kebangsaan negara, bahasa Melayu sebagai bahasa negara, bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan, bahasa Melayu sebagai bahasa penghubung pada semua kaum di seluruh negara. Dan kita juga merasakan bahawa dalam hal ini bahasa Melayu juga bukan sahaja sebagai bahasa penghubung, tapi mahkota sebuah negara. Jika bahasa Melayu itu hancur, jika bahasa negara itu hancur, jika bahasa kebangsaan itu hancur, maka hancurlah seluruh struktur negara itu, kerana dengan sendirinya orang lain akan menguasai kita. Kita tidak hilang harga diri, kita hilang jati diri, kita hilang seluruh maruah diri. Lalu ini perlulah kita gerakkan balik sama-sama dengan iltizam yang baru seperti saya sebutkan tadi, seperti yang Muhammad Datuk Mas Mayati sebutkan tadi. Kita perlu bersama-sama gemeling usaha. Dan selanjutnya saya kira seandainya kita boleh tubuhkan selain daripada di bawah Dewan Bahasa atau lain daripada Dewan Bahasa, kerajaan telah tubuhkan Dewan Bahasa dan Pustaka, sudah ada Institut Terjemahan Buku Malaysia, ITBM. Barangkali kita boleh cari satu kaedah di bawah Dewan Bahasa, diwujudkan satu jabatan yang baru, satu jabatan atau satu unit yang baru, iaitu Bahasa Melayu Antarabangsa, untuk kita memudahkan gerakan. Ya, bagaimana proses pengantarabangsa ini dilakukan dengan dana yang mencukupi. Ya, dengan dana yang mencukupi, berperanan berfungsi seperti UC, seperti British Council, seperti Institut Gandhi, atau seperti Goethe Institute, peranan ataupun France Alliance France, dalam bahasa Perancis itu, untuk sama-sama kita menyebarkan bahasa Melayu. Kalau ada jabatan seperti ini atau sebuah institusi yang tersendiri, barangkali dengan dana yang banyak kita boleh memainkan peranan menyebarluaskan bahasa Melayu antarabangsa. Di samping itu, seperti yang disinggung oleh Datuk Pengurusi tadi, memang benar, memang ada Institut Pengajian Melayu dan juga Pengajian Indonesia di seluruh dunia. Tetapi sekarang ini akibat daripada tindakan kerajaan lebih mementingkan bahasa Inggeris, meluaskan prasarana bahasa Inggeris dengan sekolah antarabangsanya, dengan universiti swasta, dan mengarahkan universiti awam, Institut Pengajian Tinggi Awam mengajar dalam bahasa Inggeris, menukar bahasa Inggeris, maka peranan kita juga dilihat sepele oleh pihak-pihak di luar negara. Lalu kita perlu dapatkan suatu usaha, tindakan yang bersama untuk mewujudkan sebuah jabatan yang khusus, sebuah entiti yang khusus, sebuah agensi yang khusus, sama ada di bawah Dewan Bahasa atau ia bebas tersendiri, supaya agensi ini dapat memainkan peranan fungsi khususnya untuk membangunkan bahasa Melayu sebagai antarabangsa. Satu sudut yang lain juga, kita juga perlu memikirkan, menimbangkan bahawa bagaimana negara jiran kita Indonesia memainkan peranan menyebarluaskan bahasa Indonesia. Dalam lawatan kami ke Korea, kami pergi ke Hankook University, di mana kami bertemu, bahasa Indonesia yang diutamakan, bukan bahasa Melayu, dan pengucapan dalam bahasa Indonesia. Walaupun ada pensyarah daripada Malaysia mengajar di situ. Ini juga perlu dilakukan. Berbeza dengan di China, seperti yang disebutkan awal oleh pengurusi tadi, di Beijing Foreign Studies, ada 18 institusi yang mengajar bahasa Melayu, yang ada di peringkat ijazah dan juga di peringkat diploma. Sedangkan di Korea masing-masing, dan juga di Jepun.
Jepun juga semua dalam bahasa Indonesia. Dan sekarang ini sudah ada usaha yang amat aktif dilakukan oleh Indonesia menyebarluaskan bahasa Indonesia ke Thailand, di daerah-daerah seperti Selatan Thai, di mana guru-guru bahasa Indonesia dihantar yang gaji yang rendah dengan pengorbanan demi untuk menyebarluaskan bahasa Indonesia. Maka mereka sanggup mengajar malah di Darul Ulum, di sekolah-sekolah pondok untuk menyebarluaskan bahasa Indonesia. Lalu Indonesia juga menawarkan beasiswa kepada anak-anak Thailand di Selatan Thai untuk belajar bahasa Indonesia di Indonesia. Jadi semua ini tindakan-tindakan proaktif yang perlu kita pelajari bagaimana kita boleh lakukan. Barangkali di peringkat awal, oleh kerana kita ada kedutaan di seluruh dunia dan juga pejabat pusat tinggi serta konsulat-konsulat di beberapa bandar-bandar di seluruh dunia, barangkali kita perlu lakukan untuk mewujudkan sekolah bahasa Melayu di kedutaan dan juga di pejabat pusat tinggi. Oke teman-teman ya, demikian sebuah cuplikan video bagaimana perjuangan bahasa di Malaysia yang menurut aku masih terjebak dengan kegemilangan bahasa Melayu yang konon katanya menjadi lingua franca sebagai bahasa perdagangan di kawasan Asia Tenggara. Dan kendala bagi bahasa Melayu untuk bisa dimartabatkan, untuk bisa diantarbangsakan di Malaysia, ternyata kurangnya dari perhatian pemerintah juga masyarakat bagaimana cara menyikapi bahasa Melayu sebagai bahasa nasional yang harus dipergunakan dengan baik. Dan satu lagi yang menarik di sini adalah pembuktian dari Profesor Malaysia atas perkembangan bahasa Indonesia yang ada di Korea Selatan, di mana bahasa Indonesia itu lebih diutamakan daripada bahasa Melayu. Oke teman-teman ya, demikian sebuah video yang menarik. Menurut teman-teman gimana? Silakan. Kalaupun mau berkomentar, berkomentar saja dengan baik. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.